Welcome to Daul Star Channel. Jeng jeng jeng. Saya Alia. Baba. Aki. Hari ni kita orang nak buat Bimbo The Challenge. Okay, first Bimbo The Challenge ni ialah jenis jelly. Jelly bean. Bean yang telah diletak hampir 20 perisa lain-lain. Ada yang sedap dengan ada yang tak sedap. Okay, contohnya ada spoiled milk, coconut, ada dead fish, ikan bangkai, strawberry, banana smoothie, moldy cheese, caramel corn, spunky spray. Baca. Licorice. Kuat sikit. Barf atau peach, rotten egg, butter popcorn, burger, juicy pear. Dah. Cukup. Ni canned dog food pun ada. Okay, so disclaimer first. Sebenarnya jelly ni bukan daripada benda-benda tu semua. Ni gabungan daripada apa tu? Gula-gula. Dia buat perasa daripada sugar, glucose syrup. Lepas tu dia modify lah, bagi rasa macam taidong. Bagi canned food, dead fish lah, bangkai. Bangkai ikan, stinky sock. Rotten egg. So, hari ni kita nak buat challenge. Sepatutnya permainan yang untuk Bean Boozle ni, yang bulat ni, dia lain sikit. Bukannya ambil letak macam ni. Dia main macam ni. Buka. Tu tarik katalis. Lepas tu dia akan timbul. So, orang tu akan dapat apa yang flavor yang keluar tu. Dia akan dapat makan, dia kena makan yang tu lah. Tapi, to be fair, nak adil bagi semua orang, kena rasa semua. Kita tuang kat sini. So kita rasa, akan rasa, semua orang akan rasa. Yes, semua ni. Okay. First kali, kita nak pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. First, kita akan rasa yang spoiled meat dengan coconut. Warna putih. Putih saja. So kita akan pilih kat sini masing-masing. Dia putih je, dia tak ada warna-warna. Okey. Ni macam ni. Fair. Semua akan rasa benda sama lah. Dia ada lebih kurang ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 round. Okey, nanti siapa yang kalah, siapa yang dapat yang busuk paling banyak. Macam mana? Siapa yang tak sedap paling banyak, okay, dia dapat. Okey, kita kira siapa yang dapat sedap, dia dapat 1 point. Yang dapat tak sedap, tak dapat point. Okey. Siapa yang kalah nanti, kita ada hadiah pula. Kita ada denda. Ceng. Okey. Ready? Sedap. Betul. Betul putih ni? Coconut. Macam spoiled milk ke? Apa? Spoiled milk. Susu basi. Air kan rasa? Spoiled milk. Entah. Kak, air kak. Memang makan je lah, memang menang. Yuh, memang tak sedap. Okey. Baba 1 poin. 1-0. Tak ni. Next. Baba tak nak lagi ke bawah lah. Okay, kita pergi. Moldy cheese dengan caramel corn. Moldy tu apa kah? Kuning. Moldy cheese tu apa kah? Ni yang ni rotten egg. Ini dia. Ya tu, ya tu, ya tu. Ha, ni. Tengok macam ni, Kak? Ni. Ni adalah moldy cheese. Caramel corn. Bukannya. Moldy cheese macam mana? Dia. Bukan, tu dari kan? Tanda.
Next is buff or peach. Buff or peach. Buff tu apa dia? Buff tu muntah. Muntah? Eww, peach. Peach semua peach. Cepat. Ni. Eh, ni apa? Betul lah. Puff dia ni sikit. Ni, ni, ni. Yang ni. Ni tu. Ni tu. Ni, ni. Tu that fish. Yang ni. Ni, ni that fish. Yang ni yang orang ni. Orang yang merah. Apa ada orang ni? Ini, ni. Nampak ni? Fish. Oh, ya. Okay. Okay. Okay, jom. Tanah. Okay, ni buff of peach. Are you ready? No. One, two. Tengok lah sini, tunjuk lah. Bismillah. Peach! Peach! Manis. Manis sikit. Kapis manis enggak? Satu. Apa? Tiga. Hah? Satu. Kenapa buang? Tak ada. Tak lah ni. Eh, ludah ni. Nak udah. Kekak air kak. Nak kat lagi ni. Kenapa ya? Tak. Kosong. Tak nak. Aktif out. Eh, duduk. Tak nak. Duduk je. Tak nak, tak sedap. Dah hang dah out dah. Lepas ni, buga. Kosong, tiga, satu. Yang ada out. Tak ada. Okay, next. Buga or buga juicy or pear. Juicy pear. Pear. Buga tu apa? Tak hidung. Tak hidung. Yeah. Yang mana ada putih? Entah. Yang ni. Hah? Itu ke? Tak ada ke? Itu tiba-tiba dapat lauk lip. Basah kan lah. Ambil. Ini dah pilih sendiri. Macam ni apa tu? Buka or juicy bear? Juicy bear. Juicy bear. Leni lah bah. Warna kuning-kuning tu. Itu dah tiga. Buka. Juicy bear. Manis! Buga macam ni ke rasa tak hidung? Tak. Tak sedap apa? Okay. Hari ni menang pula. Satu, tiga. Dua lah. Oh, satu. Satu. Satu, tiga, satu. Alright. Okay, next is stinky sock or tutti frutti. Pink. Give. Pilih warna pink. Tak lah, warna ni warna putih lah. Ada macam warna pink. Mana lagi? Ni? Haa. Okay. Tutti. Yang mana satu, fruity. Yang mana satu. Tolong. Tutti frutti yang mana kak? Dah. Semua bau dia sama. Cepat lagi. Mana? Mana tadi? Ya ke dia? Ya. Tu tu. No. Tiga. Tu dia berhenti. Cari. Cari. Oh ya. Buka. Dak. Buka dia. Di mana? Dak ni. Dak apa? Cepat lah. Nak dah boleh turun. Tutti frutti. We are dapat 2 poin seorang. Eh, menyepit. Dapat 4. 2, 4, 2. Sudah. Okay, okay. Nak masukkan nombor 6. Sudah, fish! Bangkai ikan atau strawberry banana smoothies.
nak nyanyi lah je. Macam mana? Okay, Kif. Cepat. Belum. Tunggu makan. Tunggu makan. Lep. Di mana? Ni, ni, ni. Tak ada. Eh, pilih-pilih. Okay. Mainnya. Cepat. Taruh. Anak ambil. Bangkai ikan ataupun strawberry banana. Strawberry banana lagi sedap daripada bangkai ikan. Bismillahirrahmanirrahim. Takut! Apa tu? Apa? Saya macam ikan masin Masa ikan masin yang jemur dekat bawah tu. Macam semalam. Baba. That fish. Bangkai ikan. Mak dia. Dua part dua lagi. Okay, ketujuh. Oh, tak nak can dog food. Skam spray atau licorice. Coklat licorice. Kokok coklat putih sedap kan? Skam spray tu yang alah yang warna hitam putih yang ada kentut tu, kentut warna hijau tu. Ini kentut dia. Licorice. Licorice. Licorice itu apa? Okay, licorice dah seberang. Hitam kan? Cepat. Angat tak? Satu, dua, tiga. Di kore saya cuma cukup kopi ya. Ya lah. Ni di kore ke? Di kore sekarang. Licorus. Macam rasa kopi sikit dia tak? Entah. Rasa dia. Rasa rasa dia ni? Entah. Dia rasa dia? Tak. Makan dia lah. Nak dapat poin. Okay, Baba dah kalah. Lagi. Dah habis tak? Habis kan? Licorus mana rasa macam tu kot? Anak. Okay. Kosong. Dua. Empat. Tiga. Okay. Jeng. Kita ke nombor 8. Rotten egg or butter popcorn? Butter popcorn tu apa? Popcorn. Popcorn mentah? Popcorn lah. Cepat. Popcorn mentega. Okay. Boleh. Okay, cepat. Angga dua-dua tak suka. Butter popcorn. Bau dia sama je. Sabar. Satu, dua, rotten egg, telur busuk. Isi popcorn. Satu, dua, tiga. Cepat lagi. Padam muka semua kena telur busuk. Tak sikit. Rasa macam sini sikit. Lepas ni. Okey, ada dua lagi cara, dua lagi. Live atau launch chili clippings. Oh, angana live paling sedap. Okey, lime of
Ni yang, ni yang tahu ni tu. Dah ada ambil ni. Eh, bau dah busuk. Itu buga. Mana? Ni yang. Lime or long clippings. Alah, nak buka apa? Itu mana bau apa ni? Makan dulu. Tuh. Eh, ni warna hijau ni. Nampak macam kuning-kuning. Jangan nampak macam kuning-kuning sikit. Ini lah. Betul lah ni. Tadi yang kita tu yang ni. Wah. Tu. Dia nak makan. Bismillahirrahmanirrahim. Please lah. Please lah lime. Lime or clip. Tu, dua, tiga. lime. Lime. Kalau bukan tu bukan rumput. Kalau lime masa lime. Eh, rumput sedap juga. Betul. Dia rasa pelik. Tapi saya tak. Habis ke tak? Buang. Untungnya apa lime. Okey, hampir ni. 2 5 3. Sedih. Nalah. Kelas. Kena surprise lah saya macam ni. Like. Candy food atau coklat puding. Coklat puding. Aku suka coklat puding. Ni. Ha ah, yang coklat. Dah nak bawa. Ambil dua-dualah. Ya. Eh, lama ambil dua-dua dapat yang sama je. Cat dog food or chocolate pudding? 1, 2. Baiklah. Ria. Astagfirullah. 1, 2, 3. Tak terasa lagi. Tak. Habis dulu cawan. Ambil air. Aku dah gila. Aku dah gila. Coklat puding. Sedap tak? Yeay, coklat puding. Sedap. Sedap. Sekejap. Okay. Nampaknya kita dah ada pengalah. Orang kalah di sini. Hei, raya. Budak. Hei, macam Cabri 5 tau. 7 budak. Budak. Ni kalah. Akif. So, kita ada hadiah. Denda-denda. Adalah hadiah dia. Coklat budi sedap. Taban. Coklat budi sedap. Tunggu. Ini dah hadiah ni. Sini lah dia. Hadiah. Ini dah hadiah. Yang kalah. Hadiah tepung. Tadi muka. Okey, duduk sini Kim cepat. Okey, itu itu sahaja video dari kami. Bean Boozled Challenge. So, jangan lupa subscribe, komen dan share. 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 Big thumbs up. Big thumbs up. Big thumbs up. Bye. Thanks for watching.